Assalamualaikum Ustaz Apa nasihat kepada orang Islam yang suka memperlekeh penyatuan ummah? Baik Satu saja kita nak sebut Ada satu kisah berlaku Di ketika zaman Almarhum Syekh Mutawali Syarawi. Syekh Mutawali Syarawi hidup Ada seorang anak muda Dia ni dia tengok ada orang buat dosa Ni bukan saya nak just nak kaitkan sekejap lagi. Tapi cerita ni walaupun berlainan daripada ni. Tapi saja nak kaitkan. Budak budak ni dia tak puas hati bila dia tengok pusat-pusat uh, hiburan yang banyak. Kelab malam. Jadi dia kata geng-geng ni adalah pendosa-pendosa yang perlu dibentras. Apa dia buat? Dia datang jumpa Syekh Mutawali Syarawi. Dia kata aku nak bakar semua kelab malam ni. Kalau kita tak buat macam tu makin ramai orang yang terpengaruh makin ramai orang buat dosa. Kata Syekh Mutawali Syarawi baik. Kalau engkau bakar, apa akan berlaku kat dia orang? Mati. Kalau dia orang mati, ke mana tempat mereka akan pergi? Neraka. Layak ke mereka masuk neraka? Memang itulah sepatutnya sebab dia adalah pendosa. Kata budak tu tadi. Kau tahu ke tidak apa beza engkau dengan setan? Beza engkau dengan setan adalah sama. Sebab setan nak menjadikan manusia pergi ke neraka. Dan engkau pun sama juga. Kalau engkau letupkan, mereka akan pergi kena kau. Maka setan akan tepuk tangan. Akhirnya dia tak jadi buat macam tu. Sama juga dalam bab ni. Ada kaitan dengan setan. Setan suka buat apa dia? Al-adawatu wal-ba'ba. Dua sifat yang setan amat suka. Sifat al-adawatu, sifat bermusuhan. Dia tak suka kalau ada orang berbaik-baik Dia akan jadikan manusia itu bermusuhan Lagi bagus kalau mereka bermusuhan daripada mereka berbaik-baik Orang yang sukakan manusia bermusuhan itu Itu adalah setan manusia Bukankah setan ada dua? Satu setan jin, satu setan manusia Yang kita baca dalam surah An-Nas Min syarril waswasil qannas Mereka ini me me mengkacau bilaukan, mewaswaskan hati-hati manusia Siapa dia? Minal jin nati nas. Mereka itu daripada jin, setan yang jin dan juga jenis setan, setan manusia. Apa kerja dia? Dia menjadikan hati manusia jadi tak tenteram, hati manusia jadi ragu-ragu, bagi hati manusia tak ikut ataupun tak terpengaruh. Maka kerja ini adalah kerja, kerja setan. Baik, begitulah juga kita katakan, Islam mengajak, menyuruh kita untuk bersatu. Contohnya, dalam ayat Al-Quran yang jelas wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal Orang yang buat yang buat macam ni perlu dibacakan pada mereka satu hadis. Saya ekutkan hadisnya. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut satu hari kata Nabi, "Rubba bainakum da'ul umam min qablikum akan menimpa di akhir zaman kelak satu penyakit." Orang yang ni dia dah kena penyakit ni. Penyakit apa? Al-hasadu wal -ba ba. Penyakit hasad dan penyakit marah memarahi. Tak puas hati. Semua benda dia tak puas hati. Dia akan jadikan isu. Hmm. Nabi SAW berkata, Orang ini, haliqah adalah pisau cukur. La'aqulu alhaliqatul allati tuhliqu sya'ar. Aku tidak maksudkan pisau cukur. Itu pisau cukur yang mencukur rambut. Walakin alhaliqatul lati tuhliqudin. Tetapi pisau cukur yang mencukur agama. So, maknanya orang yang tak suka bersatu, orang tu dia telah meruntuhkan agama sendiri. Ini ha, bahaya. Kita katakan. Sebab tu kita tak suka tengok orang buat baik, jangan cakap. Dalam hati dan diam, diam cukup. Bila cakap, takut orang kenal kita. Ha, ataupun lebih baik, orang yang jahil ni selagi mana dia tak cakap, orang tak tahu pun dia jahil. Tapi bila dia bercakap, orang akan tahu. Orang yang jahat, selagi dia tak buat jahat, selagi dia tak cakap, orang tak tahu. Tapi bila dia bercakap, orang akan tahu. Lebih baik diam. Amin. Ha, husnul islamil mar'u tarkuhu ma la ya'nih tanda kebaikan seorang dia tinggalkan benda yang tak ada kaitan dengan dia yang kedua man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat fal yaqul khairan berkatalah benda yang baik-baik au -baik, -baik ataupun diam saja itu itu lebih baik